Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih kerana sudi menonton video saya dan mengikuti channel saya. Bagi yang baru mengikuti channel ini, harap sudi-sudilah like video ini dan subscribe channel Rohaya Suliman. Terima kasih saya ucapkan. Okey, hari ini saya nak berkongsi tentang satu website shopping. Seperti mana website shopping Lazada, Shopee, Cashback, Amazon dan lain-lain lagi. Okey, website ini nama dia PG Mall. Kita boleh download daripada Play Store PG Mall. PG Mall ni satu syarikat Malaysia dan merupakan website shopping yang popular, yang keempat popular di Malaysia. Oh, cepat betul dia popular. Okey, PG Mall ni maksudnya public gold, rentitan daripada syarikat yang menjual emas dan perak public gold yang berpangkalan di Pulau Pinang. Okey, apa istimewa tentang apps ini? Okey, selepas kita mendaftar, register dekat website dia, kita boleh download apps dan kita boleh pergi ke apps tu. Pertama kali kita akan lihat ada tanda macam bumi ni. Kita klik di sini. Okey, kita klik tu maksud kita shake lah. Okey, kita shake. Setiap hari kita shake, dia akan bagi, mungkin dia bagi cash, okey, masuk dalam C wallet kita, ataupun dia bagi gift coupon. Okey, hari ni saya dah shake. Okey, lihat apa yang saya dah dapat. Ini akaun saya. Okey, kita pergi dekat My Reward. Okey, saya dapat hari ni 10 sen. Semalam 10 sen. Kemarin 10 sen. 10 sen. Walaupun 10 sen, sekupang. Ada kalanya 30 sen. Okey, apa istimewanya? Okey, masa bulan Oktober hari tu, pertama kali website ni, bila kita pertama kali, dia bagi RM5. Oh, dah boleh shopping lah terus, RM5. Tapi tak boleh withdraw, okey, ke bank account kita. Kita hanya boleh shopping dalam website PG Mall. Okey, tapi sekarang promosi tinggal RM3. Dulu RM5, sekarang dah terlambat sikit RM3. Mungkin akan datang RM10. Wallahualam. Okey, setiap kali kita shake, ada kala dia bagi dalam bentuk duit, cash proceed. Ada kala dia bagi dalam bentuk kupon, di mana pembelian kita minimum sekian sekian, kita dapat potongan sekian sekian. Okey, contoh yang paling kecil sekali saya rasa RM1 lah. Beli RM10 dapat potongan RM1. Okey, ada kala shipping free. Okey, semua kita lihat kupon. Itu reward kita. Jangan lupa untuk shake setiap hari. Dapat sekupang pun jadilah. Okey, kalau ada banyak akaun, shake lah awak. Register lah banyak kali. Okey. Nak register macam mana? Nanti di sini, di bawah ni saya akan bagi link saya. Okey, ni link saya lah. Nanti boleh share dekat link saya. Okey. Okey, dekat kita boleh share juga link ni dekat mana-mana social media, Facebook, okey, WhatsApp, LINE, Twitter dan sebagainya, email dan sebagainya. Okey, bila orang register ada sikit commission company bagi. Saya tak pasti berapa sebab saya tak tekankan di situ. Okey, apa lagi kelebihannya? Okey, tengok saya punya wallet ada RM100.66. Okey, apa kelebihannya? Oleh kerana saya merupakan dealer Public Gold, okey, Public Gold ni adalah satu website untuk menjual produk emas dan perak. Okey. Apabila kita menjadi dealer Public Gold, saya akan dapat komisen setiap pembelian saya 1%. Tak banyak 1%. Tapi kalau ramai, ramai customer menjadi dealer, membeli produk Public Gold menggunakan link saya, saya dapat 1% setiap pembelian customer saya. Okey. Itu Public Gold punya website tadi. Bukan PG Mall. Okey. Okey, apabila pembelian saya, saya dapat komisen 1%, 1.5%, 2%. Tapi ranking saya setakat ini ialah saya priority dealer, saya dapat 1.5%. Jika bulan tersebut saya punya pembelian, okey, komisen saya kurang daripada RM100, automatik dia akan masuk dalam si wallet saya. Tambah pula dengan wallet shake saya tadi, my reward saya. Itulah total saya. Okey, saya dapat, katakan sekarang saya ada RM100.65. Okey, saya gunakan wallet saya ni, balance saya ni. Kalau macam Lazada, ada Lazada Lazada wallet. Okey, kalau Shopee, ada Shopee Pay. Okey, kalau macam Public Gold ni, okey, lain daripada duit daripada shake tadi, okey, kita kalau dealer Public Gold, dia akan dapat komisen daripada pembelian tadi. Okey, 1%. Okey, kalau tak cukup, masuk dalam
PG Mall. Kita boleh shopping sampai lebam. Okay, kalau lebih daripada RM100, company akan masukkan dalam akaun bank kita lah. So, kita boleh withdraw bank duit daripada dekat bank. Okay. So, nak banyak lagi, jadilah dealer ataupun promosi PG Mall. Kita pun dapat commission. Okay, itu keistimewaan yang pertama. Shake tadi dengan kita shopping free. Menggunakan, kalau dealer akan dapat komisen daripada pembelian dekat Public Gold. Okey, itu pertama. Yang kedua, PG Mall akan buat hot day sale. Setiap hari dia ada waktu-waktu tertentu. Pukul 10 pagi, pukul 4 petang dan 9 malam. Okey, kemudian dia punya komisen kau-kau punya sampai 80%, 70%, ada kali sampai 90%. Ni 90%, 91% dan barang-barang yang dijual ini sangat berkualiti. Okey, contoh. Saya tunjuk contoh di sini. Kalau pukul ada kali sampai harga pernah 0.39 sen saja. Ada kali 0.29 sen saja. Memang kau-kau murah. Yang lepas ada tasbih. Tasbih dia jual 29 sen saja. Kalau campur kos RM4. Tapi saya tak guna cash. Saya guna wallet saya. Kan? Kelebihan di situ. Okey, pada pukul 4 petang tadi, inilah produk-produk yang dijual dengan diskaun sehingga 80%. Okey, yang ini pukul 9 malam tadi. Okey, saya tadi nak beli pagi tadi ni. Saya nak beli sabun untuk anak RM1.99. Tapi dah habis. Dah tak ada dah. Bila tak ada, harga dia akan up semula lah. Kita tengok harga dia akan up semula. Okey, kita masuk sini. Bila kita masuk chat, dia akan back to normal. Okey. So, katakanlah hari ni kita tengok harga yang masih ada. Okay. RM199. Dia masih kekal satu. Okay. Maknanya dah tak ada lah ni. Dah habis. Kalau habis, dia akan pergi kepada harga asal. So, tengok. Oh, tak ada. Mungkin ada error kat situ. Okay. So, kita kena alert. Kalau nak harga murah, kita boleh pilih yang mana. Okay. Bukan tu saja. Banyak lagi deal yang lain. Tengok. Ni perfume. 75% discount. Okay. Produk elektrik. Macam-macam lah. Kita pilih lah. Dan kita boleh compare harga dekat website lain. Kita tengok harga yang website lain. Okay. Comparison. Okay. Sekarang saya tak nak compare lagi. Tuan-tuan boleh compare sendiri harga di website Lazada dan Shopee. Okay. Inilah kelebihan-kelebihan dia. Setiap jam discount sehingga 90%. Okey, kemudian satu saya nak share. Okey, ini website saya dan kita boleh share dekat kawan kita sama-sama menjadi shopper, pembeli. Kalau dia memang dealer Public Gold, automatic account ni dah ada. Buka sendiri, tapi belum jadi dealer, belum jadi ahli PG Mall, bolehlah daftar. Setiap kali men-shake di sini, kita akan dapat 10% ataupun dapat kupon. Tetapi kalau first time akan dapat RM3 untuk promosi bulan November. Sampai bila? Wallahualam. Okey, di sini ialah diskaun-diskaun bagi store-store yang tertentu. Okey, ini ialah official store yang memang biasalah. Ada banyak lagi store-store yang lain. Boleh tengok kat sini. Biasanya Maiden dengan Nestle ni selalu buat offer. Ialah store-store yang lain, kita boleh tengok. Okay, ada offer, kita boleh search. Kita nak produk apa, kita boleh search dekat sini. Pilihlah produk apa. Ataupun kita boleh tengok, lihat di sini kategori. Okay, katakan saya nak electronic device. Saya nak handphone. Boleh. Kalau dekat sini dia kadang-kala jadi diskaun, kadang-kala tak diskaun. Kita boleh comparekan harga di sini dengan harga website lain. Okay, sebagai pengguna kita kena bijak. Menjadi bijak pengguna. Pilihlah website-website. Dan insyaAllah yang di PG Mall ni ialah trusted. Ni. Tengok sekarang. Kan saya cakap 99 sen. Dah keluar dah 99 sen. Pukul 9 malam. Ini sale 9 malam lah. Bila dia mula je, dia akan kita kena alert waktu tu. Kita boleh tengok yang mana yang murah. Kita pilihan di tangan anda ni. Mana agent. Tak apa weh. Murah ni. RM59.99. Okay.
Sekian sajalah untuk video saya kali ini. Kalau sudi like lah, yang belum subscribe, subscribe lah. Dan banyak lagi video akan kongsikan insyaAllah. Selepas ni saya akan cerita berkenaan dengan public goal. Okay, kenapa saya pilih public goal bukan syarikat lain. Okay, semoga video saya ini bermanfaat pada anda semua. Okay, sekian, terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.